Cantik aku video suka dia. Dia memang cantik video dia. Black Mamba. Black Mamba tu nama ni ular. Dia ada potential tau. Aku rasa dia ada potential untuk go pergi tinggi lah. Help me help you. Hi guys, welcome back to our channel Four Guys Reaction. Yeah, okay. So hari ni kita akan react satu kumpulan baru ni. Kumpulan ni memang aku sengaja tak nak tengok. Aku delay tu. Aku delay sebab kumpulan ni memang betul-betul baru. Dia ni ada SM. Tajuk lagu dia Black Mamba and the girl group name is Aespa. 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 Tapi sebelum tu guys, siapa yang belum subscribe channel ni? Subscribe dulu guys. Subscribe. Yeah. Alright, so without wasting any time, let's go lah. Marilah. Aespa Black Mamba. Betul ke sebutan dia? Dia kot. Fandom dia kot. Tak tahu. Ini memang baru. Completely zero lah kita. Oh, ni baru ni. Stanger. Muka muda-muda ni semua ni. Ui. Aespa. Nice. Dia lagu debut dia orang ke? Yes. Dua hari lepas kot baru keluar. Oh iya ke? Aku sengaja delay tu sebab memang aku nak react dengan korang. Orang rekomen lah. Haa ada. Nice girl dulu ni. Mantap. Wih, muka macam Taeyeon nampak. Muka kecil. Dia skuang lah. Kuang, apa nama dia? Aku rasa tu nama dia ke? Yang dia ada SM kan? Haa, SM. Tu nampak SM atas. Aku rasa macam vibe Blackpink sikit. Sila, besar. Daya lah. Tak ada daya. Mata ni kot. Mata ni. Cantik lah video dia. Suka lah. Dia memang cantik lah video dia. Black Mamba. Black Mamba tu nama ni ular. Transition dia jahat ni. Syaitan. Dia kena batuk kot. Style lah bongok dia punya. Baik lah. Video dia editing. Kenapa orang boleh recommend kalau ni video dia orang? Sebab dia orang tahu dia orang ni akan debut. Dia dah tahu lah. SM dah promote dulu lah. SM dah promote lah. Tapi keluar poison. Sting. Kan? Kan macam Sting apa? Macam Chaeyoung lah. Bukan yang Oh, yang no effect. Rambut putih. Ni. Oh, macam Chaeyoung lah. Macam Chaeyoung. Ada lah sikit-sikit lah. Oi. Kredit, kena kredit betul lah dekat dia punya video editor. Why? Eh, kita macam tengok music video K-pop ada kata-kata yang tu. Sama, sama. Dia punya combination dengan animation sekali punya style tu, cantik lah. Tak teruk weh. Kalau debut song je ni, aku rasa memang boleh sukses lah. MV dia memang terbaik lah. MV pun main peranan juga lah. Tak habis lagi lah. Betul, dia so light tau. Tapi Black dia Mamba. Black Mamba break tu broken. Dia orang je buat daripada program ke atau ada yang tu aku tak sure. Aku rasa belum habis lagi. Tak habis. Ni atau macam promotion untuk next song. Lagu lagu next song. Jadi dia ada satu lagu ni jelah baru. Tak mungkin. Aku rasa satu ni baru lah, cuma dia tak keluarkan album lagi. Maybe tu.
Terus. Teruskan. Tapi video dia memang cantik weh. Yeah. Cantik gila. Konsep dia memang nice lah. Bani kita orang kena hafal lah nama dia orang. Aku rasa aku tahu seorang kan nama dia orang, tapi aku tak tahu muka. Sebab aku dah tengok kat Twitter. Nama dia Winter. Cuma aku tak tahu mana satu. Winter. Ha, Winter. Dari naik tu dia. Umur dia orang ni reach dalam berapa tu? Tak tahu juga. Memang zero lah. Oh, itu muda sangat. Oh ni macam Taylor tu. Ada jump scare lagi. Oh iya. Dia salut tu terus tukar scene. Outfitnya cantik lah. Black Mamba. Oh, mantap teruk. Oh, aku suka part ni. Ini dia style. Dia dah jadi jahat lah ni. Dia dah kena ni. Hancur. Ha, dia dah kena sengit. Macam Venom. Tu nampak bisa dia Venom. Memang macam Cherry Young gila lah. Eh, dia animation dia. Macam main. Style gila. Memang style. Gempak teruk. Nampak. Oh, bahaya. Haa, tu Venom tu. Venom. Haa, betul. Macam tu. Waduh. Ni memang rasa macam next song dia lah ni. Aku rasa teaser untuk next song. Dia tengah render. Dia tengah render lagi. Black Mamba. Black Mamba. Aku rasa tadi lah. Yang mana? Yang Heartbroken tu. Haa, tu ada banyak-banyak dekat situ-situ. Itulah Aespa tu. AE. Dia macam Aespa lah. Faham tak? Yelah. Sebab tu macam lir. Aespalela. Aespalela. Eh, itu lagu tu. Ada Oryx. Ada Oryx eh. Amazing weh. Amazing gila. Nice. Dia punya videografi dia memang mantap gila teruk. Yep. Teruk mantap dia tu. Dia kena keep dia punya vibe ni tau. Ongoing. Sebab dia ada potential tau. Aku rasa dia ada potential untuk go pergi tinggi lah. Gila. Video editing mantap. Lagu pun nice. Dia punya expression muka pun bu. Dia punya members pun semua cantik-cantik ah. Aku rasa dia punya apa editing dia macam next level tu. Ha, next dia level dia macam dah macam masuk era baru. Ha, masuk era baru lah. Futuristic style lah. Betul. Alright guys, so that's it lah reaction kita untuk lagu baru daripada kumpulan Aespa, Black Mamba. Aespa. Banyak lagi lah kita kena discover pasal lagu kumpulan ni lah. Betul. Menangkan grup baru kan. Dan nasib baik 4 orang je. Betul. 4 orang. Senang sikit aku. Kadang-kadang 4 orang pun aku boleh tertukar lagi lah orang-orang dia. Alright, that's it. Kalau kau ada lagi lagu-lagu yang kau nak kita react, just comment down below. And kalau kau enjoy tengok video ni, give a like and don't forget to subscribe. Turn on the notification bell so you guys won't miss our videos in the future. Alright, that's it from 4 Guys Reaction. See you guys in next videos. Bye-bye.